Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Izinkan saya mengutarakan tawaran PAS Pahang yang seterusnya, iaitu skim takaful rakyat dalam manifesto PRU14. Warga yang sihat dan produktif merupakan aset yang bernilai bagi sesebuah negeri. Justru PAS Pahang sentiasa perhatian terhadap masalah kualiti kesihatan dan perubatan rakyat. Tidak dinafikan pada masa ini, rakyat masih boleh mendapatkan rawatan di hospital dan klinik-klinik kerajaan. Namun, rungutan yang sering didengar ialah pesakit terpaksa menunggu lebih 4 hingga 5 jam untuk mendapatkan rawatan. Klinik Satu Malaysia pula cuma ada satu di setiap daerah. Malah tidak mempunyai doktor tetapi hanya pembantu perubatan dan 2 jururawat. Pilihan yang lain ialah mendapatkan rawatan di klinik-klinik swasta dan hospital pakar. Namun bagi pesakit yang tidak memegang kad medik, kos rawatannya pula terlalu tinggi. Dengan mengambil konsep skim kifalah takaful yang dilaksanakan oleh Kerajaan Negeri Kelantan dan juga skim Peduli Sihat Kerajaan Negeri Selangor, PAS Pahang menawarkan skim takaful rakyat sebagai satu skim perlindungan perubatan dan kesihatan. Dengan ini, rakyat ada pilihan untuk mendapat rawatan di hospital kerajaan atau hospital swasta. Melalui skim ini, rakyat negeri Pahang yang memperoleh pendapatan isi rumah RM3,000 ke bawah, warga emas 60 tahun ke atas, guru-guru kafar dan OKU yang terlantar lebih 2 tahun layak mendapat rawatan kesihatan. PAS Pahang juga secara serius memikirkan untuk mewujudkan pusat dialisis rakyat khusus untuk pesakit-pesakit buah pinggang. Skim takaful rakyat ini akan diuruskan oleh anak syarikat kerajaan negeri yang bekerjasama dengan pengendali takaful yang akan membiayai kos rawatan. Justru, saya mengharapkan semua pengundi dapat memberi peluang kepada PAS meneraju Kerajaan Negeri Pahang dalam PRU14 nanti. InsyaAllah, undilah PAS.